Lagi, saya bertanya tuh macam sekarang nih kan. Kalau macam sekarang nih, kalau kubu baru lah IPRU ni kan. Okey. Kita ada dengar-dengar lah MSC, MCA ni ada bunyi-bunyi lah. Dia kata dia tak nak support apa semua. Lepas tu kita dengar daripada Dato' Sri Zahid, Presiden UMNO. Lepas tu Timbalan pun kata timbang balik lah. Orang kata timbang balik kan. Sebelum ni DAP ataupun PH lah. Kalau sebut DAP ni orang Melayu ni marah sangat. Ya. PH lah. PH. PH ada tolong apa semua kan. Bila PRN ni, Kuala Kubu Baru ni, ada dengar-dengar bunyi kata tak nak turun, tolong lah, tak nak support lah. Kadang-kadang saya tengok macam mana nak pergi PRU 16 kalau macam ni sikap kerajaan perpaduan ni. Jadi rakyat kat bawah ni, dia melihat, dia tengok macam tak ada persamaan tau. Ini yang problem saya, kita nak terangkan dekat orang bawah ni bukan senang ni, Datuk. Betul, saya faham. Tapi itulah perkara yang kita perlu hadapi . Dan kita buat macam mana pun kita tak boleh menyenangkan hati atau membuat semua orang puas hati. Pasti dia ada benda yang dia orang tak puas hati. Tambah lagi bila bersaing kan, masing-masing kejar kumpulan sasaran yang sama. Kan macam dulu kita dengan PAS pun bermasalah juga, dengan Bersatu pun bermasalah. Sebab masing-masing kejar kursi Melayu. Tapi kan? Macam ni Dato' . Macam ni pendapat saya lah sebagai rakyat main . Saya bukan ada parti pun. Saya bukan parti UMNO, bukan parti PKR. Saya memang atas pagar lah. Bagi saya sekarang ni, kerajaan perpaduan ni dah terbaik lah ni. Dah terbaik. Cuma nak cantikkan dia je. Ya. Setuju. Nak cantikkan dia je. Macam mana kita nak bagi rakyat Malaysia ni faham. Jangan main isu perkauman, isu agama. Kan? Tak perlu tu. Sekarang macam mana kita nak majukan negara ni. Itu yang paling penting kan, bagi saya lah kan. Betul. Kalau nak fikirkan MCA pun harap sebuah parti, MSC sebuah parti, DAP sebuah parti, PKR sebuah parti. Sebenarnya kita tolak je. Sekarang ni mana yang boleh bergabung kan untuk menyelamatkan negara kita ni. Kita support dia. Sekarang ni kalau MCA dia rasa okay, contohlah, ini bukan saya minta Dato' Sri ni Dato' . Kalau MCA tak nak bersama BN pun terpulang pada dia. Tak ada masalah pun. Ataupun DAP dia tak nak bersama dengan PH, terpulang pada dia. Dia kena sama ni. Dia tak boleh kata MCA macam ni, DAP nanti orang kata macam ni. Tapi bagi saya lah, mana yang terbaik untuk negara. Tapi kalau letakkan negara ni dekat PN, saya rasa hancur lah. Memang saya tak sebab apa dalam PN tu. Saya ucap terima kasih kerana dulu kita tahu pimpinan PN tu siapa. Ni, saya ucap terima kasih lah. Kerana saya yakin you bukan salah seorang daripada 4.2 juta orang yang mengundi Perikatan Nasional. Tapi kena tahu walaupun dah kena lockdown, walaupun ada yang ahli keluarga mereka bunuh diri. Ahli keluarga saya pun ada yang mati dah tu. Akibat daripada apa yang diorang buat ni, kan? Tapi ada 4.2 juta orang yang mengundi diorang pilihan raya lepas ni. Saya pun tak tahu diorang letak otak kat mana. Itulah problem dia tu . Masalah sekarang ni, diorang, itulah macam adil je kan. Melayu mudah lupa. Benda setahun dua dah lupa dah. Dia Madi dia tak lupa sebab dia bukan Melayu. Macam saya memang sokong sekarang ni kerajaan perpaduan ni. Cuma saya tengok dalam bibit dalam PSPN ni, saya tengok MCA dengan MSC ni dia ada problem sikit. Ada problem sikit lah. MCA, MIC ni ada problem sikit. Sebab apa? Sebab DAP kuat tau. Tapi tak macam apalah, mana kita cuma mampu berdoa semoga ni, kerajaan perpaduan ni nak bawa pergi ke PRU 16 tu, supaya MCA dengan MIC ni dia ada kerusi lah. Dia kalau ada kerusi dia okey lah tu. Masa pilihan raya 6 buah negeri tu memang ada nak allocate kerusi kat diorang. Tapi mungkin kerusi tu sikit sangat, jadi mereka mengambil keputusan tak ambil semua lah. Mereka tak bertanya. Sebab bila kita nak meletakkan calon di sesebuah kursi, pertama sekali kriteria dia, kita akan tengok keputusan pilihan raya yang lepas.
Jadi kalau dibandingkan dengan keputusan pilihan raya lepas, memang tak ada kursi lah. Eh? Kecuali kursi-kursi Melayu yang kita berikan pada MCA dan MIC ni. Yang membolehkan mereka ni menang kan. Tapi kalau kursi di kawasan bukan Melayu, bila perbandingan tu antara DAP dengan MCA atau MIC, memang DAP akan mempunyai potensi untuk bertanding di kawasan tersebut. Jadi akhirnya bila ikut track record, undi yang PH terima lebih banyak berbanding dengan BN, memanglah hampir semua kursi tu akan dapat pada PH di kawasan-kawasan bukan Melayu. Kecuali DAP bagi kursi dia. Ha, contohnya ada juga macam kat Selangor kan. Ada juga PKR bagi kursi pada UMNO. Saya tengok komen kat bawah ni. Komen kat bawah ni kata satu hari nanti saya harapkan Parti Melayu ni bersatu. Ha, dia komen ni cantik lah kan. Saya nak cakap dengan diorang ni. Ha. Orang Melayu ni berpecah ni zaman bila? Cuba kalau kita belajar sejarah dulu. Dulu Melayu ni bersatu. Ya. Kenapa perpecahan ni berlaku? Ada sebab dia. Sebab dia itulah yang dibangga-banggakan yang si Papukari apa semua tu. Atau Saka tu. Padahal dia yang memecahkan Melayu ni. Padahal saya dulu, saya daripada sekolah dulu kan, daripada zaman Mahathir dulu, saya umur dah 48 dah tu. Ya. Saya daripada zaman Mahathir dulu apa semua. Yeah. Okey, tapi bila berpecah tu, bukan perpecahan ni daripada Anwar, daripada yang lain-lain. Tapi perpecahan ni pada Mahathir. Mahathir ni yang memecah kita orang Melayu ni. Bila dia entam, dia tak boleh nak kena sailang, dia pancung orang ni apa semua. Timbullah satu parti lagi. Yeah. Timbul satu parti lagi. Sedangkan Datuk Sri Najib, yang punya cantik tu, jaga negara baik lah, pun dia boleh pancung lagi. Macam mana kita nak cakap dia, takkan kita nak support lagi Datuk Saka ni? Tapi yang menyedihkan, dia duk kata PAS parti ajaran sesat, PAS itu PAS ini, last kali PAS angkat dia jadi penasihat di negeri-negeri PAS. Itu yang betul-betul pelik lah, Datuk. Betul-betul. Ya. Memanglah kalau kita orang lama-lama ni, Datuk kan, memang kita pelik. Kalau budak-budak baru yang... Budak-budak baru ni dia tak faham apa yang berlaku yang lepas. Dia tak faham. Ya. Tapi kita orang lama-lama ni, kalau dah dalam 40-an ataupun awal 40-an, kita faham. Kita tahu. Tapi kalau budak-budak yang umur 20 lebih ni, memang dia ikutlah PMBS, PMBS. Otak dia apa-apa. Itu ya. Biarlah dia. Sebab apa saya cakap macam ni tu? Sebab anak buah saya, umur 22, 23, dia memang ingat apa ya? Ini realiti dia tu. Sebab apa? Benda ni terjadi pasal masa COVID tu. Lepas tu kan ada apa bantuan apa apa semua kan. Diorang nampak yang benda yang tu tau. Diorang tak payah pergi sekolah. Negara kan? Yang daripada 600 lebih. Jadi sampai 1.5 sampai 1.5 trilion. Diorang tak nampak tau budak-budak ni. Betul saya cakap. Lepas tu dulu selalu mak bapak bagi RM10, RM5, RM2. Datang pilihan raya, Perikatan Nasional bagi RM150, RM300, RM350. Ada setengah tempat sampai RM500, ada yang satu rumah sampai RM1,000. Itu yang gelap mata tu. Itulah kalau bagi saya, Dato' kan, pertahankan PHBN ni. Insya Allah. Saya yakin, satu je keyakinan saya, Dato'. Ya. Saya yakin BN akan bangkit kalau bersama PH. Sebab kalau dia bersama PN, dia akan mati, man. Betul. Lama-lama dia akan mati. Kita dah nampak ni sekarang. Dia simple je. Kalau kita pilih untuk bersama dengan PN, 74 kursi yang PN menang tu, itu semua kursi tradisi UMNO tu. UMNO tak boleh bertanding. UMNO hanya boleh bertanding 26 kursi. Lepas tu ada lebih kurang 28 kursi yang PH menang, kawasan Melayu. Mungkin kita boleh dapat lagi 5. Boleh jadi paling tinggi pun lah. 31 hingga 35.
tapi saya yakin lah tu kan, kalau ni kita ada masa lagi. Tapi kalau kita bersama dah, dengan PH ni, UMNO akan datang. Kalau dikira tempat-tempat yang PN menang, kita banyak kita banyak tempat yang kita dapat nombor 2. Jadi peluang untuk kita bertanding di kursi tersebut lebih cerah. Dan untuk saya, itu saya kita boleh dapat saya, sampai saya 85 kawasan. 80 kursi UMNO akan menang depan ni. Amin, amin. Saya yakin. InsyaAllah, insyaAllah. Kita saya doakan. Yakin. 80 kursi lepas ni akan menang. PN saya yakin nanti bila Datuk Seri Najib dah dibebaskan, dia pun membantu kita. Saya yakin orang Melayu ni akan kembali bersama dengan kita, insyaAllah. Ini cuma macam ni Datuk. Ha. Cuma kita harap lah, kalau andai katalah Datuk Seri Najib ni dapat tanah rumah ataupun dibebas sepenuh, kita memang harap dibebaskan sepenuhnya Datuk. Ya. Dia kalau bergabung dengan Datuk Seri Anwar, saya ingat memang malapetaka untuk PN lah. Ni mampuslah. Betul saya cakap. Betul. Itu betul, harapan betul kita rakyat Malaysia ni. Betul. Betul. InsyaAllah lah. Doa-doakan. Doa-doakan. Kita doa lah Okay, insyaAllah. Okay bro. Okay Dato'. Selamat. Assalamualaikum Dato'. Waalaikumsalam warahmatullahi.